Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد. Alhamdulillah, tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati, dikasihi oleh Allah Subhanahu wa taala, segala puji bagi Allah. Alhamdulillah, kita memuji Allah Subhanahu wa taala sebagai tanda kita syukur kita kepada Allah kerana pada pagi ini, pada hari Isnin, merupakan di antara hari yang mempunyai keberkatan. Kita berada pula pada 10 yang awal pada bulan Zulhijjah, merupakan hari-hari yang terbaik daripada hari-hari yang lain, sebagaimana dalam hadis yang sahih yang disebutkan oleh Nabi SAW tentang kelebihan kita melakukan amal-amal soleh pada 10 yang awal pada bulan Zulhijjah. Dan kita juga bersyukur kepada Allah kerana pada hari ini kita juga dapat sekali lagi kita ditemukan oleh Allah Subhanahu wa taala melalui FB sekolah, melalui FB Tadabbur Center. Moga-moga pengisian kita pada pagi ini, maklumat pembelajaran kita pada pagi ini dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, diberikan keberkatan oleh Allah Subhanahu wa taala, dan pelajaran ini semoga Allah taala mencatat ia, tercatat di dalam buku amal kita sebagai salah satu amal-amal yang soleh yang dapat dijadikan sebagai bekalan apabila kita bertemu dengan Allah Subhanahu wa taala. Saya harap tuan-tuan dan puan-puan boleh secara jelas mendengar suara saya. Jadi pada pagi ini, seperti mana yang telah pun kita bincangkan, yang telah pun kita bicarakan pada minggu lepas, yang mana minggu lepas, Alhamdulillah, dengan rahmat dari Allah, kita telah selesai mempelajari doa-doa daripada beberapa surah-surah di dalam Al-Quran. Yang pertama, kita dah belajar bagaimana kita boleh menggunakan surah Al-Ikhlas di dalam kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala. Kemudian kita juga telah mempelajari tentang surah Al-Falaq, yang surah Al-Falaq ini juga mengandungi doa-doa perlindungan yang kita minta kepada Allah. Kemudian kita juga telah belajar surah yang terakhir sekali di dalam Al-Quran, iaitu surah An-Nas, yang mana surah An-Nas ini juga mengandungi perlindungan yang boleh melindungi kita daripada keburukan was-was yang ada pada dada-dada kita, sama ada was-was itu dilakukan oleh jin ataupun ia dilakukan oleh manusia yang lain. Jadi moga-moga ketiga-tiga surah itu sudah menjadi amalan kita setiap pagi dan setiap petang, maka jangan kita tinggalkan. Maka pada hari ini marilah kita mempertingkatkan ilmu kita. Maknanya kalau kita dah tahu, maknanya secara tak langsung adalah untuk mempertingkatkan amal soleh kepada Allah, iaitu dengan kita mempelajari doa yang terkandung di dalam surah yang pertama, iaitu surah Al-Fatihah. Okey, maknanya pada pagi ini kita akan belajar tentang suratul Al-Fatihah.
Suratul Al-Fatihah. Tapi kita bukanlah belajar bermakna kita nak ulas ayat 1, ayat 2 sampailah ayat 7. Cuma kita akan ulas secara ringkas doa dalam suratul Fatihah ini, doa yang bentuknya apa, kemudian kita nak fahamkan doa yang kita minta tu sebenarnya maknanya apa. Supaya apa? Supaya doa kita ini menjadi cantik. Doa kita ini doa yang kita boleh menghadirkan hati apabila kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi tuan-tuan dan puan yang dirahmati oleh Allah, semoga kita semua dilapangkan dada oleh Allah. Allah melapangkan fikiran kita, Allah jauhkan kita daripada perkara-perkara yang boleh mengganggu pembelajaran kita pada pagi ini. Semoga Allah memberi pertolongan kepada kita dengan membuka minda kita, memberikan kefahaman kepada kita, kerana kita nak membicarakan tentang ayat-ayat Allah Subhanahu wa taala. Jadi tuan-tuan, apabila kita sebut suratul Fatihah, secara tak langsung juga pada pagi ini kita akan mengulas tentang perkataan tentang ayat pertama, iaitu ayat pertama dalam beberapa mazhab pembacaan. Dalam surah Al-Fatihah, ayat pertamanya adalah Bismillahirrahmanirrahim. Itu ayat yang pertama. Ada sebahagian mazhab dia tidak menjadikan bismillah itu ayat yang pertama. Tapi ijma' ulama' kata Fatihah itu adalah 7 ayat, seperti mana yang dinukilkan oleh Al-Imam Qurtubi. Ijma' para ulama' bahawa Al-Fatihah itu ada 7 ayat. Ada sebahagian qurra mengatakan bismillah itu dia termasuk, ada dalam mazhab memasukkan bismillah itu termasuk dalam suratul Al-Fatihah. Jadi pada pagi ini tuan-tuan, izinkan saya untuk memberi sedikit ulasan tentang perkataan bismillah. Bismillah ini juga merupakan doa yang boleh kita baca. Bismillah ni kalau kita baca bismillah, dia juga adalah doa. Dia juga adalah doa sebenarnya. Untuk mendatangkan, untuk memustajabkan zikir doa kita membaca bismillah. Kita kena faham dulu tentang perkataan bismillah. Ini secara tak langsung saya menjawab, memenuhi permintaan. Ada sahabat-sahabat kita yang minta kita ulas tentang bismillah 5 tu. Tapi kita ulas dulu tentang bismillah. Apa tu bismillah? Ar-Rahman, Ar-Rahim tu kita sedia maklum. Kita ulas tu apa? Bismillah. Seperti mana yang telah pun kita janjikan pada minggu lepas. Habis bismillah, jika ada kesempatan, kita akan ulas tentang doa lain yang ada dalam suratul Al-Fatihah. Baik, tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati, dikasihi oleh Allah Subhanahu wa taala. Ambil perhatian baik-baik. Sebab kita nak ulas tentang bismillah ni, dia agak teknikal, bukan teknikal sangat, tetapi kena dengar baik-baik. Kalau boleh catat, dan memang semestinya kena catatlah. Catat tentang perbahasan perkataan bismillah. Baik, tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati oleh Allah, apabila kita sebut kalimah bismillah, kita ulas bismillah dia satu perkataan. Tapi pada bismillah tu kita akan ulas dulu huruf ba. Huruf ba tu perkataan B tu, B ismi Allah. Itu jadi bismillah. Kan kita terjemahkan dengan nama Allah. Dengan huruf ba. Ba bari bawah tu. Nama ismi. Allah. So, kalau kita baca bismillah, kita sebenarnya memuji Allah. Kita sebenarnya ada memohon sesuatu kepada Allah. Sebenarnya. Tapi kalau kita tak belajar, mungkin kita anggap bismillah ni macam sebelum makan saja ke, ataupun bismillah ni bacaan yang biasa. Tak, bismillah ni satu kalimah yang agung, kalimah yang kalau kita faham dia,
kita akan sangat menghargai ataupun kita akan selalu memulakan apa saja pekerjaan yang baik dengan menyebut perkataan bismillah. Tetapi apa itu bismillah? Kita faham terjemah dengan nama Allah saja. Okey, tetapi kita akan ulas. Apa makna bi dengan, apa makna ismi nama, dan apa makna Allah? Okey, kita akan ulas. Baik, pertama kita ulas dulu dari sudut penggunaan huruf ba. Ba. Kan kita baca bismillah. Okey, bismillah. Okey, ba tu huruf ba yang berbaris di bawah. Ba di bawah bi. Ba, huruf ba baris bawah tu, ba tu sendiri dalam penggunaan dalam Al-Quran, huruf ba dia membawa makna apa? Okey. Huruf ba yang berbaris di bawah dalam perkataan bismillah ini, kita ambil dua perbahasan saja, iaitu para ulama mengulas, dia kata penggunaan huruf ba maknanya apa fungsi huruf ba pada perkataan bismillah. Okey. Ada sebahagian ulama, maknanya ada satu kumpulan golongan para ulama, mereka mengatakan huruf ba pada bismillah itu membawa makna, fungsinya adalah untuk apa? Musahabah. Dia panggil untuk musahabah. Musahabah ni apa? Okey, kalau kita bacakan dengan, kan kita faham dengan. Kita selalu kata saya datang dengan dia, saya datang dengan. Okey, dengan iaitu huruf ba. Fungsi huruf ba pada bismillah ini, segolongan para ulama mengatakan huruf ba pada bismillah itu membawa makna musahabah. Musahabah tu maknanya apa? Menunjukkan kebersamaan untuk mengambil berkat. Maknanya kita kata contoh. Contohnya kita nak baca buku. Kita mulakan dengan bismillah. Contoh, kita kata dengan nama Allah. Jadi huruf ba, kenapa kita kata dengan? Dengan tu membawa makna bersamaan. Bersamaan tu maksudnya apa? Kenapa sebut bi dengan nama Allah tu? Kebersamaan tu untuk apa? Adalah untuk mendapatkan keberkatan. Okey, ini makna yang pertama dari sudut pengertian fungsi huruf ba. Tapi ada ulama lain pula mengatakan bahawa huruf ba pada perkataan bismillah merujuk kepada, dia panggil ba al-isti'anah, ataupun dia kata huruf ba pada bismillah itu adalah musta'inan. Musta'inan tu maksudnya apa? Kalau kita katakan, kenapa saya sebut dengan? Kenapa saya sebut bi? Dengan. Okey, pada bismillah, dengan nama Allah, huruf ba tadi itu fungsinya untuk apa? Sebahagian ulama pula mengatakan huruf ba ini pada bismillah, dia adalah ba yang menunjukkan kepada kita minta pertolongan Allah. Kalau kita baca, kalau kita definisikan apa makna dengan, kan? Dalam bahasa Melayu, dengan ni dia tak ada makna seperti mana Quran. Tapi huruf dengan, iaitu huruf ba, salah satu fungsi di dalam Al-Quran, dalam suratul Fatihah, ba tu sendiri merujuk kepada makna musta'inan. Dengan dekat situ sebenarnya secara tak langsung kita minta pertolongan daripada Allah Subhanahu wa ta'ala. Maksudnya begini, kalau kita nak makan, kan, kita nak minum, kita kata bismillah. Kita kata bismillah dengan nama Allah. Kenapa kita kata dengan nama Allah? Kita kata seolah-olah kita kata, ya Allah, dengan tu maknanya, ya Allah, aku nak minum ni, engkau dengan pertolongan engkau aku minum. Dengan pertolongan engkau aku makan. So kalau kita nak baca buku, kita kata bismillah, kita minta pertolongan Allah untuk kita membaca buku ini. Okey, kalau pendapat pertama tadi kata, kalau pendapat pertama mengatakan ba di situ bermakna ba kebersamaan. Kan kita faham dengan, kan?
Dengan ni maknanya membawa makna pertama kebersamaan. Maksud dia, sudut pandang nombor satu, maknanya makna nombor satu, para ulama kata, huruf ba, jika kita baca pada bismillah, bermakna kita sebut dengan nama Allah. Dengan tu merujuk kepada kebersamaan. Maksudnya, kebersamaan tu kenapa sebut kebersamaan? Kerana kita nak dapatkan keberkatan. Para ulama bahagian kedua pula kata, ba pada bismillah itu merujuk kepada ba yang merujuk kepada musta'inan ataupun al-isti'anah, memohon pertolongan. Okey, jelas tuan-tuan dan puan, perkataan dengan. Okey, berdasarkan dua pendapat tersebut, dalam Tafsir Al-Munir, Dr. Wahbah Az-Zuhaili rahimahullah, beliau mengatakan fungsi huruf ba pada ayat bismillah itu, dia kata dia lebih memilih kepada pendapat ba merujuk kepada, dengan itu merujuk kepada memohon pertolongan Allah Subhanahu wa ta'ala. Okey, itu ikut Dr. Wahbah dalam Tafsir Al-Munir. Tetapi jika kita soroti kedua-dua pengertian ini, sebenarnya dia ada kaitan. Maknanya kalau kita sebut dengan, boleh membawa makna bersama, kebersamaan. Apabila kita sebut kebersamaan, dia boleh menghasilkan berkat. Dalam masa yang sama, apabila kita sebut huruf ba dengan, ia seolah-olah kita minta pertolongan Allah. Perkataan dengan tu membawa makna memohon pertolongan dari Allah Subhanahu wa ta'ala. Dua-dua ni dia terkandung pada makna dengan. Maksudnya apa? Kalau kita memulakan sesuatu pekerjaan dengan kita baca bismillah, kita nak basuh baju, kita kata bismillah, kita nak masak baca bismillah, kita nak makan minum tu semua orang sedia maklum. Okey, kita nak baca buku bismillah, kan, contoh. Kita nak buat satu pekerjaan baik, kita mulakan dengan bismillah. Jadi kalau kita sebut bismillah, sebenarnya kita berdoa tu sebenarnya kepada Allah. Kita doa bentuk apa? Kita doa minta apa? Okey, perkataan ba itu secara tak langsung kita dah minta berkat, kebaikan daripada pekerjaan yang kita buat. Secara tak langsung juga kita minta Allah Ta'ala tolong kita dalam kita buat sesuatu pekerjaan. Dalam pekerjaan yang kita buat tu, ialah kita tak boleh nak makan kalau Allah tak tolong. Kita takkan boleh habiskan minuman kita, kan, kalau Allah tidak boleh berikan pertolongan, dan sebagainya. Jadi secara tak langsung, apabila kita kata baca bismillah, kita telah memohon keberkatan dari Allah. Secara tak langsung juga kita memohon pertolongan dari Allah Subhanahu wa ta'ala. Agak-agaklah, kalau kita minta tolong Allah selalu, Allah suka tak? Jawapannya tentulah Allah suka. Sebab memohon pertolongan hanya kepada Allah merupakan salah satu bentuk kita beribadat kepada Allah. Jadi kalau orang baca banyakkan bismillah, dia telah memenuhi ayat wa iyyaka nasta'in, hanya kepada engkau kami memohon pertolongan. Itu secara ringkas penggunaan fungsi huruf ba pada bismillah. Okey, selesai tuan-tuan dan puan-puan? Okey, sekarang kita ulas tentang perkataan ismi. Bismillah. Okey, perkataan ismi. Kalau ikut asal, dia mesti bunyinya ba ismi. Tapi untuk mudahkan bacaan dibuang alif. Jadi dia bunyi bismillah. Okey. Dari sudut penggunaan perkataan ismi dengan nama. Okey, nama ismun, kan? Kalau kita baca bahasa Arab, kalau orang tanya kita, kan, orang tanya, "Mas muka, siapa nama kamu?" Ismi tu nama. Ismun tu adalah nama. Okey. Apa makna ismun ni? Apa makna nama? Okey. Kalau kita belajar bahasa Arab, ni kita ulah ringkas saja. Perkataan ismun
Dia diambil asal perkataan ismun itu daripada perkataan as-summu. As-summu bermakna tinggi, mulia, unggul. Okey. Dia perkataan ismun. Okey, tuan-tuan puan yang dirahmati oleh Allah, kita ulas sekarang tentang nama. Nama tu apa? Kan kita sebut bismillah, kita katakan dengan nama Allah. Okey, dengan tu kita dah ulaslah huruf ba. Sekarang ni kenapa sebut ada perkataan nama? Nama. Nama. Apa makna nama tu? Ismun tu. Okey. Asal perkataan ismun diambil daripada perkataan as-summu. As-summu ni maknanya tinggi, maknanya mulia, maknanya unggul. Sebab tu langit dia panggil as-sama. As-sama, ejaan dia alif lam sim mim. As-sama kan, as-sama tu kan langit tu kan tinggi. Jadi perkataan ismun ni asalnya diambil daripada perkataan as-sumu, tinggi, mulia dan unggul. Kemudian perkataan ismun dia membawa makna wasama, ataupun kita panggil, kalau sebut nama ni dia merujuk kepada tanda atau alamat. Itu dipanggil nama ismun. Okey. Tapi paling mudah ataupun kita kata yang paling nak kita ambil dia punya perhatian, apabila kita sebut dengan nama, perkataan nama tu sendiri, ismu tu sendiri sebenarnya merujuk kepada tinggi, mulia dan unggul. Jadi apabila kita menyebut dengan nama Allah, perkataan nama tu sendiri berasal daripada perkataan yang merunjukkan kepada ketinggian, unggul, mulia. Okey. Jelas kat situ? Okey, kemudian yang paling penting, kita ingin memberi ulasan tentang perkataan Allah. Allah pada perkataan bismillah. Okey, kita dah ulas dah. Apa makna dengan? Apa makna nama? Apa makna Allah? Okey, dengan dia merujuk kepada huruf ba. Kita dah ulas dah tadi. Apa makna nama? Nama ismun asal dia merujuk kepada ketinggian, keunggulan, kemuliaan. Itu dipanggil nama ismun. Nama. Kemudian kenapa dalam banyak-banyak nama Allah dipilih perkataan Allah itu? Kenapa kita tak sebut, contoh kan, kenapa tak sebut dengan nama Ar-Rahman ke, dengan nama Ar-Rahim, dengan nama Ar-Razzaq, tapi kenapa sebut dengan nama Allah? Bismillah. Kenapa? Okey, jelas? Okey, untuk memahami kenapa dalam banyak nama-nama Allah Al-Husna yang 99 tu, kenapa kita mesti menyebut dengan nama Allah? Kenapa digunakan perkataan nama Allah itu sendiri? Kenapa? Okey. Yang pertama, apakah kehebatan nama Allah itu? Allah itu adalah salah satu nama Allah. Apakah kehebatan Allah itu? Maksudnya bukanlah kita meragui kehebatan Allah. Maksud saya tentang kenapa kita dipilih tentang bismillah dengan nama Allah. Okey, kenapa dipilih dengan nama Allah? Kenapa tak pilih Rahman ke? Kenapa tak kata dengan nama Ar-Rahim ke? Tapi kenapa dikatakan dengan nama Allah? Okey, para ulama ulas. Nombor satu, kenapa dipilih nama Allah? Okey, jawapan yang pertama, nama Allah itu, alif lam lam ha, Allah itu merupakan salah satu daripada 3 nama yang utama. Maknanya dalam banyak-banyak nama Allah Al-Husna, nama yang core, maksudnya nama yang utama bagi semua nama-nama, salah satunya adalah nama Allah. Contoh jelas. Maksudnya begini, kita belajarkan Asmaul Husna kan ada 99. Daripada 99 tu ada 3 nama Allah yang utama. 3 nama Allah yang utama ni
Maknanya apa? Semua nama-nama yang lain dia akan pergi kepada tiga nama ni. Tiga nama Allah ada, nama-nama Allah 99 tu yang paling utama, yang core dia pada tiga nama. Nama yang pertama Allah itu sendiri. Yang kedua pada nama Rabbu. Dan yang ketiga pada nama Ar-Rahman. Ketiga-tiga nama ni, perasan atau tidak, dia ada dalam suratul Al-Fatihah. Faham tak? Kan kita baca Bismillah, jumpa Allah dulu. Ar-Rahman, nama Ar-Rahman. Lepas tu ayat nombor 2, Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Nama Allah Ar-Rabbu tu. Okey, rupa-rupanya dalam surah Al-Fatihah mengandungi tiga nama Allah yang utama. Tiga nama Allah yang utama. Nama apa? Allah, Ar-Rahman dan Rabbu. Allah, Ar-Rahman dengan Rabbu. Okey, sebab itu nanti waktu kita belajar doa-doa dalam Al-Quran, dia punya power dia, maksudnya doa-doa dalam Quran ini, kenapa kita kena doa dalam Quran? Sebab nanti kita akan sentiasa doa depannya ada perkataan Rabbi ataupun Rabbana. Kenapa ada Rabbi dan Rabbana? Kerana salah satu nama Allah yang utama ada pada nama apa? Allah, Ar-Rabbu dengan Ar-Rahman. Okey, selesai. Okey, daripada tiga nama ni, salah satunya adalah nama yang perkataan Allah itu. Okey, kalau orang tanya, kenapa tak baca Bismillahirrahman, Bismillah dengan nama Ar-Rahman? Kita katakan, diletakkan nama Allah, jawapan nombor satu, kerana Allah itu sendiri merupakan salah satu daripada tiga nama yang utama dalam banyak-banyak nama Allah. Kalau tuan-tuan bacalah kitab-kitab yang mengulas tentang Asma'ul Al-Husna, para ulama menyebutkan bahawa semua nama-nama lain dia akan kembali kepada nama Allah, kembali kepada Ar-Rabbu, kembali kepada Ar-Rahman. Contoh mudah dia, maksudnya apa saja bentuk nama yang berbentuk pemberian, kurniaan, kasih sayang, belas kasihan, dia akan kembali kepada nama Ar-Rahman. Apa saja nama yang merujuk kepada Allah itu Tuhan yang esa, yang tunggal, dia satu-satunya Tuhan yang layak disembah, uluhiyah, kembali kepada nama Allah. Begitu juga dengan nama Rabbu. Okey, itu jawapan yang pertama. Kita tak ulas Ar-Rabbu dengan Ar-Rahman dengan panjang lebar. Kita cuma mengulas tentang kenapa, ada apa pada dengan nama Allah. Kerana Allah itu merupakan salah satu daripada tiga nama yang utama. Okey, sebab yang kedua, ataupun kita katakan, apakah kedudukan ataupun apakah kelebihan yang ada pada nama Allah itu sendiri? Pada nama Allah itu sendiri, apa kelebihan dia? Okey, nama Allah itu sendiri, nama Allah itu, sebab yang kedua, kemulia-mulianya nama Allah itu. Okey, nama yang paling banyak disebut di dalam Al-Quran, nama yang paling banyak disebut di dalam Al-Quran adalah nama Allah itu sendiri. Alif, Lam, Lam, Allah, Allah, Allah. Kita jumpa perkataan banyak nama sebut Allah, Allah, Allah. Kan? Paling banyak daripada nama Ar-Rahman, Ar-Rabbu, Ar-Rahim, Ar-Razzaq, nama apa lagi, Al-Latif, dan sekian-sekian tu, nama yang paling banyak sekali disebut di dalam Al-Quran, diulang-ulang dalam Al-Quran adalah nama Allah. Dalam Tafsir Al-Misbah, dinyatakan nama Allah tu sendiri hampir dekat 2698. Maknanya 2000 lebih lah nama Allah. Berbeza dengan nama Ar-Rahman, berbeza dengan nama Ar-Rahim, berbeza dengan nama Rabbu. Nama Allah itu sendiri diulang paling banyak di dalam Al-Quranul Karim. Itu sebab nombor 2.
Okey. Rupa-rupanya apabila kita baca bismillah ni kan dengan nama Allah, sebenarnya kita telah memuji-muji Allah. Kita telah memanggil Allah. Kita memulakan satu pekerjaan dengan kita panggil, dengan kita iringi, dengan menyebut nama yang paling banyak disebut di dalam Al-Quran. Okey, selesai. Yang ketiga, apa kelebihan nama Allah yang ketiga ni? Nama Allah tu yang ketiga, apa kelebihan dia? Okey. Semua nama-nama Allah yang baik disandarkan kepada nama Allah. Maksudnya begini ya. Semua nama-nama Allah yang baik, dia berpunca, dia disandarkan kepada Allah. Jelas tak? Okey, saya ulang sekali lagi. Kelebihan yang ketiga, nama Allah ni maksudnya semua nama-nama seperti nama Ar-Rahman, seperti nama Ar-Rahim, Ar-Rabbu, nama apa lagi, nama Al-Hayyu, Al-Qayyum, semua nama-nama tu dia akan kembali bersandar kepada Allah. Okey, contoh. Siapa tu Ar-Rahman? Allah. Siapa tu Ar-Rahim? Allah. Jelas tak? Okey. Siapa tu Ar-Razzaq? Allah. Semua nama-nama dia akan disandarkan kepada Allah. Sebab itu, kalau kita baca ayat Quran, sebelum Allah Ta'ala menyebut nama-nama yang lain, Allah akan menyebut dulu Allah itu dulu. Perkataan Allah itu, perkataan Allah duduk kat depan, barulah datang nama-nama lain. Kita ambil contoh mudah lah, contoh mudah. Ayat Al-Kursi. Ayat Al-Kursi, nanti kita akan belajar, insya-Allah dalam minggu ni, kalau Allah beri kesempatan, kita akan belajar ayat kursi. Kalau tuan-tuan belajar ayat kursi, kan, ayat kursi, dia ada 5 nama Allah yang agung. Ada 5 nama Allah yang disebut terang-terang dalam ayatul kursi. Agak-agak nama Allah yang 5 tu apa? Yang pertama Allah. Yang kedua Al-Hayyu. Yang ketiga Al-Qayyum. Yang keempat, yang hujung tu Al-Aliyyu. Dan yang kelima Al-Azimu. Perasan tak ada 5 nama Allah dalam ayatul kursi tu? Sebab tu kita kena belajar. Kita tak nak hafal je, kita tak nak hanya tahu kelebihan, tapi kita tak tahu tentang sebenarnya kenapa hebatnya ayatul kursi tu. Yang pertama kita katakan, dalam ayatul kursi itu ada 5 nama Allah yang disebut secara terang-terangan. Apa 5 nama tu? Allah, Al-Hayyu, Al-Qayyum, Al-Aliyyu, Al-Azim. Okey, 5 nama ni kalau kita ikut susunan dia, yang pertama disebut nama apa? Sebelum disebut Al-Hayyu, Al-Qayyum, Al-Aliyyu, Al-Azimu, nama apa jumpa dulu? Allah. Nampak tak? Allahu la ilaha illahu Al-Hayyu, Al-Qayyum. Lepas tu baru Al-Aliyyu, baru Al-Azimu. Maksudnya susunan nama 4 nama yang hujung tu, dia akan duduk berdepan dulu dengan nama apa? Disebut dulu Allah. Jelas tuan-tuan. Ataupun kalau tuan-tuan nak faham lagi, kalau tuan-tuan dan puan-puan belajar Asmaul Husna, nama Allah yang banyak diulang, nama Allah, kalau tuan-tuan nak belajar nama Allah, nama-nama Allah dalam Quran, antara sumber ayat dia ada dalam surah Al-Hasyr tu. Surah Al-Hasyr yang kita baca, yang ayat dia bunyi, "Lau anzalna hadzal Qur'ana 'ala jabal" tu, sampailah ayat hujung tu, kita akan jumpa Allah sebut apa tahu? Huwallahu alladhi la ilaha illa huwa 'alimul ghaibi wasyahadah. Huwa ar-Rahmanur Rahim. Huwa Allahu alladhi la ilaha illa huwal Malikul Quddus, sampailah hujung. Okey. Sebutlah nama apa? Ar-Rahman ke,
Al-Bari ke, kita panggil apa, Al-Musawwir ke, tuan-tuan, Al-Jabbar ke, semua nama-nama itu dia akan datang selepas sebut nama apa? Allah. Maksudnya semua nama-nama baik, Al-Mutakabbir ke, Ar-Rahman ke, apa-apa pun dia akan pergi kepada perkataan Allah itu. Dalam erti kata lain, paling mudah dia, kalaulah diceritakan kan, contoh orang kata, siapa tu Allah? Tidak ada perkara yang buruk disandarkan kepada Allah. Mesti kita kata Allah tu, oh Allah tu hebat, Allah tu mulia, Allah tu. Itu adalah perkara yang ketiga. Syarat tuan dapat dan syarat tuan faham. Okey, kemudian kita pergi yang keempat. Kenapa kelebihan, apa kelebihan yang ada pada perkataan Allah itu sendiri? Yang keempat. Okey. Tuan-tuan dan puan-puan, kalau kita berzikir yang khususlah, macam tasbih, macam tahmid, macam takbir, macam tahlil kan. Okey. Kehebatan perkataan Allah tu, tidak ada mana-mana zikir. Maksudnya kalau kita berzikir kan, selalu kita akan iringi zikir itu mesti ada nama Allah. Contoh. Kalau kita banyak bertasbih ni ucapan yang paling pendek apa? Subhanallah, subhanallah, subhanallah. Tetap ada perkataan apa di belakang dia? Allah. Cuba kita buang Allah tu, dia akan jadi subhana, jadi dia tak jadi zikir. Maha suci. Siapa yang suci tu? Allah. Maksudnya setiap zikir, maksudnya semua zikir ni digandingkan mesti ada nama Allah di dalamnya. Sama ada kat depan, sama ada dekat tengah, sama ada di belakang. Kalau kita baca subhanallah, ada menyebut tentang apa? Allah. Subhana, maha suci Allah. Okay, kalau kita tahmid, kita memuji Allah, Alhamdulillah, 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 Alhamdulillah. Tetap ada perkataan apa? Segala puji lillah, bagi Allah. Ada juga Allah tu. Kalau kita takbir, ni kita nak masuk raya haji, takbir pada 10 hari bulan Zulhijjah, 11, 12, 13, contoh kan, kita nak takbir. Kan kita sebut apa? Mesti kita sebut, kita kata Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Dia tak boleh baca Akbar, Akbar, Akbar. Dia tak jadi zikir. Siapa yang besar tu? Allah. Ada juga Allah Akbar. Kalau kita tahlil, kita banyakkan ucapan tahlil. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Ada tak perkataan Allah? La ilaha illallah. Dia takkan terbuang daripada perkataan Allah. Hebat tak nama Allah Subhanahu wa ta'ala. Dan yang kelima lah, yang kelima ni kalau nak tulis, nak tambah boleh juga. Okey, yang kelima, kehebatan nama Allah ni tuan-tuan, kalau kita kalau kita belajar dalam Al-Quran, waktu kita memanggil Allah dalam bentuk seruan, kita belajar cara kita nak panggil seruan ni biasanya kadang-kadang dia ada huruf ya. Kan kita kata ya ayyuhalladzi, kan kita jumpa kan, ya ni wahai. Jadi kalau kita nak panggil Allah, ya Allah kan, dia nak panggil Allah ni sama ada huruf ya ataupun tak ada ya pun, dia sudah pun masuk memanggil. Tapi kalau kita belajar panggilan an-nida, biasanya dia ada huruf ya. Ya tu macam ya alif, ya ayyuhalladzina amanu, wahai, kan. Okey, nak tahu kehebatan perkataan Allah itu, nama Allah itu, apabila kita masukkan huruf ya dekat depan dia, kan, ya, kita panggil Allah, ya Allah, dia tetap perkataan alif, lam, ha tu masih kekal. Ya Allah. Kalau kita nak memanggil Allah Ar-Rahman, kan, Ar-Rahman kan dia ada Ar-Rahman kan, waktu kita masuk ya Ar-Rahman,
kita terpaksa membuang alif lam di depan dia. Ya, kita tak boleh baca ya Ar-Rahman. Salah. Tak boleh. Dia kena buang alif lam depan dia. Kena bunyi ya Rahman. Kalau nama lain nak panggil Rahim, ya Rahim. Tak boleh panggil ya Ar-Rahim. Dibuang lamnya. Tapi Allah tidak. Dikekalkan ke semua dia. Ya Allah. Okey, nak bagi contoh lain lagi? Okey, begini. Kalau kita ambil nama Allah tu, kan? Contohlah kita ambil nama lain lah. Kita ambil nama Rahman lah. Nama Rahman. Kalau kita buang satu huruf Ra pada Rahman. Ra, Ha, Mim, Alif, Nun kan? Rahman, Ra, Ha, Mim, Alif, Nun. Kalau kita buang huruf Ra saja, dia akan bunyi apa? Kita tak jumpa nama Rahman tu. Dia dah hilang makna dia. Contohnya nama Rahim. Kita buang huruf Ra tu. Rahim. Dia dah tak ada makna dah. Tapi pada nama Allah, kalau kita buang alif di depan dia, dia tetap ada makna. Kalau kita buang Allah, dia akan bawa makna apa? Lillah. Ada makna. Buang satu lagi, huruf lam. Tadi huruf alif kan? Dia akan bunyi, kalau huruf asalnya Allah. Alif, lam, lam, ha. Kalau kita buang alif tu, dia masih ada makna. Lillah. Lillah. Bagi Allah. Kerana Allah. Kalau kita buang huruf lam satu kat dia, dia akan jadi apa? Lahu. Untuknya. Kehebatan nama Allah ni berbeza dengan nama Rahman. Nama Rahman kalau buang Ra, dah tak ada makna. Buang Ha, dah akan jadi apa? Man. Dia dah tak jadi macam nama Allah tu akan terhilang begitu. Tak ada maknanya. Tapi kehebatan perkataan Allah itu, dia mempunyai, kita sebut tadi ada berapa? Ada lebih kurang dekat, ada 5 kedudukan, kelebihan yang ada pada perkataan Allah. Cukuplah dengan 5 ni memberi jawapan kepada kita kenapa selama ini kita banyak menggunakan sebut dengan nama Allah, dengan nama Allah, dengan nama Allah. Kerana nama Allah itu sendiri, dia adalah nama yang mengatasi nama-nama yang lain. Sebab dia seperti mana telah kita sebutkan. Oleh yang demikian, apabila kita memulakan mana-mana pekerjaan yang baik, maka eloklah kita mulakan dengan ucapan Bismillah. Kalau kita ucapkan perkataan Bismillah ataupun Bismillahirrahmanirrahim, kan? Boleh juga. Bismillah pun cukup juga, kan? Secara tak langsung kita telah minta keberkatan daripada Allah pada pekerjaan kita nak buat tu. Contoh, nak baca buku ni, contohnya kita nak baca buku. Buku ni ada banyak maklumat-maklumat yang boleh bagi kebaikan kepada kita. Tetapi kita tak boleh dapat manfaatkan buku tu kalau Allah tak berkat dia. Macam mana nak berkat dia? Mesti diiringi menyebut dengan nama Allah. Yang kedua, kita baca tak faham buku tu ataupun baca sikit, macam kita tak dapat manfaat apa dia cakap ni, ataupun mungkin buku tu tak berikan apa-apa kepada kita, kan? Maka kita minta pertolongan daripada Allah Subhanahu wa ta'ala. Hatta sekalipun nak baca buku pun minta tolong Allah. Iya. Nak baca buku, nak masak pun minta pertolongan Allah. Iya. Sebab Allah Ta'ala memang suka kita dalam apa pun hajat minta pertolongan Allah. Macam mana saya nak minta pertolongan Allah? Lah, kita kata ucap bismillah lah. Kenapa dengan bismillah? Sebab perkataan dengan itu merujuk kepada musta'inan, merujuk kepada pertolongan dari Allah Subhanahu wa ta'ala. Dan inilah kupasan ringkas untuk perkataan bismillah yang ada dalam suratul Fatihah itu. Sebab tu jangan buat main-main, atau kata jangan sambil lewa, jangan membaca fikiran melayang-layang, sedangkan suratul Fatihah itu sendiri mengandungi banyak perkara-perkara yang hebat tentang Allah, dan dia ada doa yang sangat hebat. Jadi moga-moga dengan kupasan bismillah ini secara ringkas memberi jawapan kepada kita semua tentang kenapa kita digalakkan, kita disunahkan, kita disyariatkan untuk memulakan
pekerjaan-pekerjaan yang baik dengan ucapan Bismillah. Dan apabila kita membaca suratul Fatihah, sama ada kita baca Bismillah secara kuat ke, kita baca secara perlahan ke, secara tak langsung, kita sudah mengulang-ulang perkataan dengan nama Allah. Dengan nama Allah. 17 kali paling sedikit kita memanggil dengan nama Allah. Dengan nama Allah. Dengan nama Allah. Kalau kita tak belajar, mungkin kita hanya sebut saja di mulut, tapi tak sampai di otak kita, tak sampai di hati kita. Jadi moga-moga apabila kita membaca Bismillah, kita sudah faham tentang apa makna huruf ba dengan apa makna nama dan kenapa kita panggil Allah. Kenapa kita manggil tentang perkataan Allah. Jadi kena buka balik, kena rujuk balik 5 perkara yang menunjukkan bahawa kehebatan yang ada pada nama Allah itu sendiri. InsyaAllah esok pagi kita akan ulas tentang ayat dalam surah Al-Fatihah juga pada doa ihdinas siratal mustaqim. Apa makna dia? Apa makna ihdina tu? Apa makna hidayah kat situ? Kita akan kupas besok pagi tentang makna hidayah kat situ apa. Sebab ramai orang di luar sana kadang-kadang dia tak faham tentang perkataan hidayah. Hidayah bahasa Melayunya petunjuk, berilah petunjuk. Tapi apa makna petunjuk itu? Petunjuk itu kan kadang-kadang kita dengar orang cakap apa? Nantilah kalau saya dapat hidayah, saya berubahlah. Kadang-kadang kan orang selalu guna perkataan itu kan. Dia kata, kalau saya dapat hidayah nanti, saya berubahlah. Ataupun orang kata, tunggulah nanti saya dapat hidayah, saya berubah. Adakah betul, adakah tepat penggunaan perkataan hidayah seperti mana yang diucapkan? Ataupun dia tahu tak perkataan hidayah tu sebenarnya membawa makna apa? Dan hidayah yang sebenar-benarnya yang kita baca pada ayat ihdinas siratal mustaqim, berilah hidayah kepada kami jalan yang lurus itu. Apa makna hidayah di situ? Okey, kalau kita dah tahu makna, waktu kita baca Al-Fatihah itu, kita dah nampak dah apa makna hidayah dekat situ. InsyaAllah besok pagi kita akan sambung untuk siri yang berikutnya, doa-doa dalam Al-Quran. Besok kita kupas tentang apa makna hidayah di dalam doa yang kita baca ihdinas siratal al-mustaqim. Dekat situ besok pagi insya-Allah, tuan-tuan dan puan-puan, cukuplah penerangan ringkas pada pagi ini tentang perkataan bismillah. Kalau ada sebarang kesalahan, kesilapan dalam saya berikan huraian, saya mohon dimaklumkan kepada saya supaya saya dapat memperbaiki dan membetulkannya. Jadi tuan-tuan dan puan, mohon ampun dan maaf atas segala salah silap, kekurangan, kelemahan penyampaian saya, pengisian pada pagi ini. Saya mohon ampun dan maaf pada tuan-tuan dan puan. InsyaAllah tuan-tuan dan puan, besok pagi kita sambung lagi jam 9 pagi di FB Tadabbur Center. Kalau saya lewat sikit ke, saya mohon ampun dan maaf ya. Mungkin saya mula pukul 9 ke, kadang-kadang 9.05 minit ya. Tiarap, tapi insya-Allah tak terlewat. Mesti insya-Allah dalam sekitar jam 9 tu insya-Allah kita dah mula dah untuk pengisian pada esok pagi. InsyaAllah. Kita jumpa lagi tuan-tuan dan puan-puan. Kita sudahi dengan membaca tasbih kafarah. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wal asri, demi masa, Allah pesan pada kita, innal insana lafi khusr, sesungguhnya manusia ini benar-benar dalam kerugian. Okay, Allah ingatkan kita ya tuan-tuan dan puan-puan, ada orang yang betul-betul dia telah jatuh kerugian yang amat banyak. Orang yang rugi. Tapi Allah beritahu ada orang yang beruntung. Siapa dia? Illal ladzina amanu. Orang yang beruntung dia tak rugi
mereka yang beriman sebenar-benarnya kepada Allah, beriman kepada 6 rukun iman, dan mereka yang bukan sekadar beriman tapi dia membuktikan iman dia dengan dia buat amal-amal soleh, dan mereka ini juga ada sifat-sifat tambahan dia. Dia buat apa? Wa tawassaw bil haq. Dia selalu berpesan-pesan, bagi nasihat tentang kebenaran. Apa lagi? Mereka ini wa tawassaw bis sabar. Mereka berpesan-pesan kepada kesabaran. Kita jumpa tuan-tuan insya-Allah pada esok pagi. Mohon rahmat dari Allah Subhanahu wa taala.